ไม่ใช่จะวิดีโอจะไอ้ดีดมกันน้ำนิ่งจะเนี่ยบอกว่าอ่ะดูไม่ใช่ได้เดลิเวอรี่จะเลยอ่ะเบียกี้ฟรีดกี่กว่าเนี่ยฟรีดจะฮัลลาการ์ดเดี๋ยวให้ไอ้กะรี่จะกันเนี่ยทั่วเลยอ่ะดูกันเนี่ยทั่วไปดูสมมติว่าจะถ่ายดีกะรี่เส้นทั่วไปวันนี้เนี่ยบอกว่าไอ้วิดีโอตัวนั้นเมื่อกี้น้ำหัวอ่ะดูไม่วันนี้ใช่ไอ้ดีไอ้เจ้ไก่นกบุรีตั้มทั่วเลยก็แค่มาโพสต์ตัวลงหน้าบัตรเราเนี่ยบอกว่าเราดีเราดีเน
I'm not allowed. I do. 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 I
Aduh tu, mai mang naik turun ni na, mai nak kena. Kalau si mui ni ni, na tu na ba, ni kongchen na ba hidak tu, mui kapak kena hadi. Asih nang uji kata na. Mana ni, kah makan, wahin tu suhai ram dia. Aiy, nang kamsu ki kau cikai, mau tu leh mui suhai ram. Beti kau main tau kudung mui haba. Gari je, kah mui tau leh tu na. Mati mana, mang naik turun ni ba, kah mui tau leh na, mui kah. Mui turun mana turun lepa. Mui tu hari kacari ni, tungcari ni na, mui kah tu mana, hari jang tu mana na, mui je kah tu mui turun na. Aku lagi tua, tua kuliah dana. Mak, ayah yang tua ni, siapa lagi dana? Aduh, China, ayah cuma tay tua ini apa dia? Aduh, mak beri cakap cakap, ayah nunggu, ayah mahu jadi cuma jalan tu ni na. Kadang aku tua pada sibuk, ayah nunggu. Aduh, kena hari ni juga. Aku nak kantor apa? Ayah jumpa kita kah? Aduh, ni. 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 Asyik, hari ni mah, ada nungsi, lekan betul lah kat dima tu, hari tu wahai, wahai itu wahai ta tu, am tang dia hari ram payah ni dah, aduh tu hari ram dia, aduh tu minta ojek le, aduh kena nungai, kena nungai, thawa je nungai dia, ay kem tak ibu muda leh musuh hari ram mala, am leh ram muda kuah, aduh di, mana tengah tu, aduh coba tu coba ay kem hai lah, mama ni kalau thomson ni kita tu kem hai dia, aduh, mana tu nungai dia mem, hari mahu ni orang ni share tu video mem, si video je mem hai dah le. Nah, itu saya jadi salah lagi. Adi, mana yang nak pun tahu yo. Adi, masa mana tinggal aja. Adi pun apa pun ke, kita tahu tahu kem suka nak hangu atau kem haja. Gari nombor kerja, phone nombor tahu atau ke tahu biro. Adi, pung do pung mari kami ni kunci aga. Nipu kata ni, kunta, na ini kunta terlihat ada ni aku kau tahu je. Atau angang mana memang, gaya number tu dikhangri kau, car gaya number tu khangri. Atau dia angang mana itu kau, kerana protes dia, angin itu thara ni aku kau, kerana protes dia, ni apa handul dia. Atau macam nak handul phone tu, ini aku kiam shock ni, aku tu nak pinjai lagi. Atau dia kiam high ni aku dah, memang si tang high ni ni high dah. Memang macam yang number tu share tu video video semua.